bulan 6, bersamaan dengan hari Selasa. Aku pergi ke Star Mall Mentakap untuk melihat handphone. Tapi secara tiba-tibanya aku dah terangkat 6 Pro Realme. Handphone ni lama dah aku lihat dia punya performance macam mana. Tak banyak cerita, kita balik dulu. Nanti di rumah saya akan buat unboxing. Ciao. Video kali ni aku nak share tentang handphone yang aku bawa beli, iaitu 6 Pro Realme. Tak silapnya keluaran dia pada bulan 4 ke ataupun bulan 5. So handphone ni 6 Pro Realme ni dah lama aku suka. Tengok bagaimana dia punya performance. Setakat ni aku pilih handphone ni lah untuk menggantikan handphone aku yang lama, iaitu handphone Oppo R9s. Dah lebih 4 tahun atau 5 tahun lah saya pakai Oppo ni. So dah patut wajib tukar lah handphone yang lebih up to date lah. So sebelum kita unboxing kotak ni, kotak handphone ni, kita tengok dulu dia punya spek dulu. Spek dia sebelum tu aku bukan nak buat review pasal nak jual handphone ke ataupun nak suruh orang beli ke. Cuma aku nak buat video ni untuk sharing aku mengenai handphone ni lah. Mungkin kalau korang boleh tengok lah dekat YouTube yang ada buat review pasal handphone 6 mini lagi detail lah. Cuma aku nak sharing saja. Apa yang aku berminat tentang Realme 6 ni, iaitu kamera dia adalah 64MP buat kamera, 20 kali hybrid zoom, and then dia punyai 30 watt flash charge, dan kapasiti bateri dia 4300 mAh. Lepas tu dia ada display dia untuk screen dia 90Hz, dan di depan kamera tersebut ada dual display safety, dan dia chipset dia pakai Snapdragon 720G prosesor dia lah. So apa kata kita akan unboxing kotak ni. Itu dia dah buka. Welcome Realme family. Ni. Itu dia kotaknya. Lihat. Wow. Rasa macam berat sikit lah sini. So kita boleh tengok ada charger macam biasa. Charger dia ada BOOC, fast charging. Right, so kita buka. Ni dia handphone Realme ni 6 Pro. So aku pilih warna lightning red. So belakang dia nampak eksklusif, dan ada satu corak macam lightning atau kilat. Ni nampak tak? Nice. So tadi handphone ni pun rasa ada sedikit berat. Lepas tu kamera dia ada 4 biji kamera. So cuba kita mari kita on kan. Nak tengok performance dia macam mana.
on. Okay, Redmi power by Android. Okay, apa yang aku rasa handphone ni nampak rasa macam eksklusif sangat. Cuma walaupun dia punya ada lepas sikit lah rasanya. Okay, so dia dah masuk. Okay, ni ada paparan depan dia. Nice colour dia. Okay, kita pergi ke kita tengok kepada about phone. About phone. Okay, nama device Realme 6 Pro. Okay, dia pakai UI version V1. Lepas tu Android 10. Okay, Android 10. Dan kemudian prosesor dia Qualcomm Snapdragon 720G octa-core dan RAM dia 8GB RAM. Lepas tu storage dia besar 128GB dan ada 2 SIM card boleh masuk dalam. So tengok dia punya tahap kelajuan dia terlalu smooth lah rasa. Dia punya smooth. So ni adalah pengalaman aku baru handphone baru. Tapi rasa macam bekerja lah sikit. Bekerja lah. Ada handphone baru baru beli So kalau korang nak tengok lagi review handphone ni, boleh lah tengok YouTube yang mana yang buat info pasal phone. Just aku nak sharing je video ni yang handphone yang aku baru beli. So sambil daripada tu ada diberi gift juga. Gift. Okay, ni gift dia. Ni rezeki aku ni dapat kedai aku beli di Takap Mall. So rezeki aku dapat dia punya casing untuk Realme 6 Pro. Silap saya aku rasa ada 7 colour. Pink, merah, hijau, biru. So ni rezeki aku. Lepas tu ada lagi lah dia bagi Bluetooth phone. Dan so setakat ni tengok handphone ni berpuas hati. Dan so nanti aku akan tunjuklah performa dia macam mana, sebab aku belum install lagi game yang selalu aku main Mobile Legend dan Marvel Super War. PUBG tak main. Alright, untuk subscribe dan like video aku ni jika berminat, dan ucapkan